Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa yang alhamdulillah? Sebab tak lama lagi kita akan berbuka. Puasa diterima atau tidak, itu urusan Tuhan. Kita cuma lalui ibadat sekadar yang kita mampu. Jadi hari ini, oleh kerana aku akan keluar dan berbuka di luar, ada urusan. Jadi sebelum tu, ialah manalah tahu ini yang terakhir. Sebelum tu aku nak ajak kita sama-sama, kita renung semula. Siapa diri kita yang sebenar? Kemana kita? Dan dengan siapa kita selepas ni. Hidup adalah menentukan siapa kita dan dengan siapa kita di sana nanti. Baiklah, bagi siapa-siapa yang pernah dengar nama Hamzah Fansuri, tentu biasa dengar syair perahu. Jadi hari ini jom kita sama-sama dengar syair perahu supaya jadi pedoman pada kita. Sementara hayat dikandung badan, di sana nanti badan dikandung hayat. Di sini hayat dikandung badan. Okey, baiklah. Sama-sama kita tengok dan kita dengar. Jom. Inilah gerangan suatu mata mengarahkan sair terlalu indah, membetuli jalan tempat berpindah. Di sanalah jika diperbetuli sudah. Wahai muda, kenali dirimu, ialah perahu tamsil tubuhmu. Tiadalah berapa lama hidupmu, ke akhirat tua kekal diammu. Hai muda, kenali dirimu, ialah perahu tamsil tubuhmu. Tiadalah berapa lama hidupmu, ke akhirat tua kekal diammu. Hai muda, aritmu di mana? Silkan kemudi dengan pedoman alat perahumu. Jua kerjakan, itulah jalan membetuli insan. Wahai muda, kenali dirimu, ialah perahu tamsil tubuhmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baiklah. Tadi itu syair perahu Hamzah Fansuri. Ya, Hamzah Fansuri. Sebenarnya syair itu panjang. Panjang syair itu. Aku udah baca syair itu. Aku udah cari guru untuk memahami syair itu. Sejak aku belum berusia belasan tahun, aku udah belajar berguru dan cari makna syair itu. Dan aku juga diajar oleh orang tua aku makna syair itu. Sebab orang tua aku pun dari seberang tentu udah biasa dengan syair itu. Jadi aku nak nasihatkan untuk kita semua, termasuk diri aku sendiri, dan setiap yang aku sayang, terutama yang aku sayang. Sebenarnya hidup tak lama. Hidup ini sebentar cuma. Dan kita dinyatakan di dunia ini untuk kita berjalan, untuk cari siapa kita sebenarnya, siapa kita sebelum hari ini, siapa kita sebelum ini, dan kemana kita selepas ini. Hidup sebenarnya satu misteri yang mesti dirungkaikan. Jangan kita sangka mudah dalam hidup untuk kembali kepadanya. Bukan jalan yang mudah. Kerana banyak yang kita dengar yang bercakap tentang sesiapa yang berakhir dengan kalimah La ilaha illallah, maka tempatnya di surga yang penuh dengan kebahagiaan. Tapi sebenarnya tidaklah semudah itu. Apa yang dimaksudkan berakhir dengan La ilaha illallah bukanlah ketika kamu nazak terjungap-jungap, bukan. Kerana kamu akan ditanya sebenarnya akan perkara-perkara di waktu lapang kamu, di waktu muda kamu, di waktu senang kamu, di waktu sehat kamu, apa yang kamu berbuat. Dan soalan itu tidak ditanyakan di saat kamu nazak terjungap-jungap, seolah-olah bernafas dengan insang, bukan dengan nafas, dengan jantung, dengan paru-paru, bukan. Perkara-perkara itu penting sebenarnya. Sementara kamu ada masa tua sebelum muda. Salah. Muda sebelum tua. Masa lapang sebelum sempit. Senang sebelum sehat. Senang sebelum datang waktu sukar. Sehat sebelum sakit. Perkara itu yang akan ditanyakan. Sama ada waktu-waktu itu kamu sudah menemui diri kamu sendiri. Kamu sudah menemui hakikat La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pada wal awal wal akhir, wal zahir wal batin, yuhyi wa yu'min, wa huwa hayyul la yamut biyadihi khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sudahkah kamu fahami maksud La haula wa la quwata illa billahil aliyul azim? Sudahkah kamu temui untuk menjadi umat? Sudahkah kamu temui yang dikatakan Muhammad awal, Muhammad akhir, Muhammad zahir, Muhammad batin, Muhammad majasi, dan Muhammad kadim?
Sudahkah kamu kenal? Sudahkah kamu tahu? Sudahkah kamu cari? Semua perkara itu ada di dalam samudera Allah Ta'ala. Setiap kita berjalan di jalan aspal yang bukan mudah, yang penuh kerikil, ombak, dan karang yang tajam. Tapi tak dapat tidak, kita mesti cari, kenal, dan saksikan. Kerana kita mengatakan asyhadu alla aku dan saksi, maka jika kita tidak menyaksikan apa yang kita katakan, kita sebenarnya munafik, kita zindik, kita kufur, kerana kita menyembah apa yang sebenarnya kita tak pernah saksikan. Tak pernah. Kita hanya pandai menyebut nama Allah, mungkin Ar-Rahman, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabir, Kali, Baru, macam-macam nama lagi. Tapi itu nama. Itu nama. Kerana sang kekasih itu tidak dikenali hanya dengan nama. Tidak. Tidak dikenali hanya dengan sifat. Tidak. Mesti mengenalinya sehingga ke peringkat rahsianya yang dikatakan sir dan sirusir. Mesti mengenalinya. Aku contohkan. Apabila kamu mencintai seseorang, kamu mesti memilikinya sehingga peringkat rahsianya, sirnya, sirusirnya, yang boleh kamu lihat, yang boleh kamu sentuh, yang boleh kamu saksikan, dan sah kamu sudah menyaksikan, dan sah panca indera kamu mengesahkan, kalbu kamu mengesahkan. Itu adalah penutup kalimah, yakni etika. Itu dikata etika. Jika kita tak jumpa yang dikatakan Nur Muhammad itu, bagaimana mungkin kita menjadi umat? Atau kita cuma sekadar Islam pada nama, Islam pada baka, Islam ikut-ikutan. Sebab itulah penting dari hal mengenali diri sehingga peringkat kalbu yang paling dasar, sehingga timbul rasa aku mencintaimu, sehingga tidak wujud akan aku. Yang ada hanya rasa cinta dan kasih sayang yang aku rasa, yang aku khususkan hanya untukmu, sehingga aku lupa akan diriku, sehingga aku kurus. Lebih kurang macam itulah. Oh ya, aku rasa aku tak dapat cakap panjang sebab aku ada urusan hari ini. InsyaAllah kalau panjang umur, pada masa yang lain kita akan jumpa lagi. Jika ditakdirkan panjang umur, mungkin aku sempat, mungkin kita sempat berbuka bersama, mungkin. Aku teringatkan dari hal yang diceritakan tentang akhirat nanti. Aku teringatkan tentang isu si Bella dan barisan-barisan peguam yang menyokong, yang memihak
pada orang yang dikatakan menderanya. Tapi aku tak nak sentuh dari hal peguam-peguam berkenaan, tidak. Cuma aku tertarik dengan satu statement yang mengatakan si Bella tu tergelincir, kemudian tertekan, cok pada kowe, menyebabkan air panas itu tercurah pada badannya dan menyebabkan beliau melepuh. Aku pikirkan Bella berjalan, kemudian tergelincir. Kemudian aku pikirkan, oh, di sana nanti, di mahsyar nanti, setiap kita, termasuk para peguam dan orang yang terlibat di dalam mendera, sama ada sengaja atau secara tidak sengaja, mungkin ayat ni boleh selamatkan kamu ketika kamu melintasi akhirat nanti, yang dikatakan sehelai rambut itu dipotong 7. Kamu simpan ayat yang aku ajarkan ini, simpan di dalam hati sanubari kamu, di dalam otak benak kamu, di dalam jantung, di dalam jiwa raga kamu. Simpan. Begini, apabila sampai masa kamu, setiap kamu, sama ada kamu peguam ataupun siapapun, apabila sampai masa kamu, mungkin akan dipanggil, wahai para peguam, wahai orang yang menganiaya anak OKU itu, sekarang dah tiba giliran kamu untuk menyeberangi akhirat. Di bawah itu, api yang bergejolak itu adalah jahanam, adalah neraka untuk kamu. Hazihi jahannam mulati kuntum tu'adun. Manakala di seberang sini adalah surga yang penuh dengan nikmat. Jadi ketika kamu melintas akhirat itu, ingat baik-baik ayat yang aku ajarkan. Hendaklah kamu ingat baik-baik, jika ditakdirkan ketika meniti akhirat itu baru 1 atau 2 langkah, kemudian kaki kamu tergelincir, hendaklah kamu bacakan ayat ini. Ingat baik-baik, bacakan ayat ini. Jika kaki kamu tergelincir, maka katakan, opocot. Mudahnya, kamu teruskan. Opocot, tertekan, kowe, air panas, tumpah sendiri, kena badan, melecur. Ingat tu, opocot, tergelincir, opocot, tertekan, kowe, air panas, melecur. Dan kalau boleh kamu baringlah, supaya kamu boleh jatuh ke jahanam dalam keadaan terlentang. Kerana setengah-setengah kita di jahanam nanti memang akan jadi bahan bakar. Bahan bakar umpama puntung kayu yang dimasukkan di dalam api. Masakan masuk di dalam api itu berdiri, mestilah baring dan terlentang. Tapi ingat, siapapun kamu, apapun kamu, dari mana pun kamu, jika kamu tergelincir di akhirat itu kerana penganiayaan yang kamu buat, jangan sekali-kali kamu lupa ayat yang aku ajarkan. Katakan, opocot, tergelincir, tertekan, kowe, terbaring, dan air panas melimpah. Jangan lupa ayat itu, kerana ayat itu kamu akan bawa
sehingga ke jahanam yang paling menggelegar, sehingga apinya, sehingga bahan bakarnya berwarna putih yang akan menyala, yang membuatkan otak kamu menggelegar, yang menyebabkan perut kamu dipenuhi api, yang mana mulut kamu akan keluar hanya darah dan nanah. Itu adalah rezeki yang kamu makan. Okey, baiklah. Aku tak dapat cakap panjang. Aku ada urusan hari ini. Dan aku mohon doa kawan-kawan. Doa orang yang kusayang. Semoga aku selamat pergi dan selamat kembali. Seandainya aku kembali kepadanya, aku akan tunggu dan aku akan bersihkan surga mahligai, tempat aku menunggumu. Kerana kita pernah bertemu dulu dan abadi selamanya. Aku sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat berbuka. Amin ya rabbal alamin.